الرحيم الحمد لله اللهم آتي نفسي تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها أما بعد إخوة الإيمان إخوة في الدين أعزكم الله وأحبكم في الله الحمد لله ثم الحمد لله Alhamdulillah khutul iman kita boleh sambung majlis ta'alim kita Alhamdulillah Ikhwan ya pada pada pertemuan kita ini ada satu tulisan yang ditulis oleh Dr. Fadli Ilahi Dr. Fadli Ilahi iaitu An-Nabiul Karim Sallallahu Alaihi Wasallam Mualliman iaitu uh, nabi kita yang mulia sebagai seorang pendidik. Buku ni bila diterjemah dalam bahasa kita ikhwan, diterjemah dalam bahasa Melayu, uh, dia membawa makna bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendidik generasi idaman. Yang dalam edisi asal Arab dia, ini buku Arab terjemah pada Melayu, uh, tajuk dia An-nabiyul Karim sallallahu alaihi wasallam mualliman iaitu nabi yang mulia utusan Allah Taala yang mulia dia seorang yang mualliman dia seorang muallim dia seorang pendidik uh, ikhatul iman apa yang menarik tentang buku ini buku ini bukan buku siarah tetapi dia ajak kita kenai, kita mengenali Rasul utusan ini ikhwan Dalam bentuk papar-papar sirah Dipapar kita melalui sirah Tapi dia bukanlah buku sirah Kalau Antum tengok pada dia punya isi daftar dia itu Lebih kurang dia bawa kepada kita ikhwan Lebih lebih kurang ikhwan dalam berapa bab dia bawa kepada kita dalam 45 bab dalam 45 bab setiap bab yang dia bawa kepada kita ikhwan dia nak kita tengok uh, bagaimana Nabi sebagai seorang mualim seorang pendidik bagaimana Nabi menyampaikan wahyu kepada para sahabat bagaimana Nabi bersabar dengan para sahabat macam mana Nabi mendidik para sahabat bagaimana para sahabat bermanja dengan Nabi kesemua ni ikhwan dia akan menjadi satu suri teladan dan pedoman pola kehidupan pada kita ikhwan untuk kita sendiri ambil sebagai bekal dalam hidup kita bagaimana kita nak berhubung dengan sunnah Nabi kita ada keluarga kita ada adik-beradik kita ada kawan handai Buku ini ikhwan dia memberi kepada kita uh, pedoman demi pedoman dalam metod kehidupan. Antum cuba pergi pada muka surat yang ketiga. Sebab muka surat 1 sampai 2 itu dia bagi pada kita khutbatul hajah. Dan itu tak payah saya nak hurai sebab antum pun dah tahu apa itu khutbatul khutbatul hajah. Baik khutbah tul hajjah dengan khutbah nikah sama tak? khutbah ha? iyalah Al-Fadhi jangan melawak bab ni. Dalam khutbatun nikah itu memang dibaca khutbatul hajah. Tapi nisbah pada khutbah nikah tu uh, pidato-pidato yang disampaikan pada hari yang kat nikah. Khutbatul hajah ini adalah uh, perkataan yang diungkap untuk semua khutbah. Sebab dia benar-benar memenuhi hajat daripada perkataan uh, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina sampai habis kesemuanya mengandungi makna doa dan permohonan kita kepada Allah. Dan uh, antum pun tahu hadis ini adalah hadis yang sahih riwayat Imam Muslim, riwayat Imam Ahmad berkenaan dengan Al Dhimat Al-Azdi yang Abdullah bin Abbas menceritakan bagaimana dia datang dan akhirnya dia masuk Islam dengan isi khutbatul hajah dan Nabi selalu memulakan pidato baginda sama ada khutbah jemaat, khutbah nikah ucapan-ucapan baginda dengan memulakan dengan khutbatul hajah dan itu diriwayatkan daripada Abdullah bin bin Mas'ud radhiyallahu an. Pada muka surat ketiga kalau antum tengok penulis kita ini Dr. Fadl Ilahi ini dia bawa satu ayat Quran yang kita semua telah ma'ruf iaitu Allah Ta'ala berfirman laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha كَثِيرًا Sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu suri teladan yang baik bagimu iaitu bagi orang-orang yang mengharapkan rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat dan dia banyak menyebut nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Antum cuba tengok dia buat sedikit nota kaki di bawah. Yang ni yang penting bila kita ada kitab kan. Ha, ni, dia tak melarikan kita punya fokus. Tak kalau Al-Fadhil baca seorang-seorang, jahanam lah apa. Tengok. Di bawah tu antum tengok. Ayat laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah itu dia kata di dalam tafsir Imam Ibn Katsir berkata ayat yang mulia ini adalah landasan pokok untuk meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam segala ucapan, perbuatan dan keadaan beliau. Ayat ini sebagai satu amanah amanah kita dalam hidup ikhwan Allah meletakkan anda tengok beberapa ungkapan dalam ayat ini. Yang pertama Allah telah menyatakan dalam ayat ini fi rasulillah rasul utusan dia dia telah meletakkan uh, Rasulullah itu sebagai rasul utusan dia. Kemudian dia kata perkataan uswatun hasanah. Supaya menarik perhatian kita supaya hati kita tak lalai ikhwan, orang yang Allah Taala suruh kita contoh kita jadikan suri teladan, orang itu adalah utusan Allah. Bukan orang sebarangan. Allah bukan suruh kita kagum dengan satu orang kemudian fikir macam mana nak contoh orang itu tidak tidak. Orang itu telah berurusan dengan Tuhan. Dia dipercayai oleh Tuhan. Allah telah memberi amanah kenabian dan kerasulan nubuah dari salah pada orang ini. Allah mempercayai dia. Dia menjadi orang yang dipercayai oleh kerajaan langit. Semua penduduk langit percaya dengan dia. Supaya menarik perhatian kita, bahawa orang yang Allah Ta'ala jadikan contoh ini dan mengarahkan kita mencontohinya orang ini bukan sebarang orang sehingga diminta bersatunya selawat ahli bumi dan ahli langit untuk orang ini diminta disatukan dengan satu nadanya sangat menarik di dalam Al-Quran Ibnu Kathir kata ayatnya mulia ini hadhil ayatul karimah ayat Allah Ta'ala yang mulia ini adalah landasan pokok. Ini satu aslul kabir, satu usul yang sangat besar. Untuk Allah Ta'ala meminta kepada kita meneladani Rasul dalam segala bab. Ibn Qasir kata pada ucapan, pada perbuatan dan dalam semua keadaan Nabi, kita kena tengok, kena perhati, kena belajar untuk kita contoh, kita apply dalam hidup kita. Artinya ikhwan Hari yang bertukar ini Daripada Jumaat ke Sabtu Sabtu ke Ahad Ahad datang ke Isnin Sebanyak mana kita boleh kaut ucapan-ucapan Nabi Untuk kita contohi Mesti kita kaut Perkataan-perkataan baginda Apa yang baginda ucap dalam hidup Apa yang baginda cakap dalam hidup Ayat ini telah meletakkan satu kewajipan kepada umat untuk meneladani Rasul Utusan. Dia kata dalam tafsirnya Syekh Ibnu Ashur berkata lafaz iswah al iswah menunjukkan sesuatu yang dijadikan teladan. Artinya sesuatu itu diikuti dan dijadikan acuan dalam beramal. Keteladanan menuntut orang yang diteladani menjadi contoh. Karena itulah huruf fa fi pada ayat ini menunjukkan konteks tajrid yang bermakna sangat lebih kerana objek yang disifati juga dengan sifatnya lain sehingga seolah-olah dia adalah dua objek yang berbeza seperti perkataan Khalid bin bin Kar bin Karji kata dia yang Maha Penyayang mencukupi orang-orang yang lemah jadi asalnya adalah Rasulullah itu teladan dan kerana itu disebut dalam ayat al-Quran fi rasulillahi uswatun untuk menjadikan pokok keteladanan berkaitan dengan diri Rasulullah secara umum bukan pada sifat tertentu sahaja artinya yang diteladani dari beliau bisa berupa perkataan maupun perkataan perbuatannya dia cuba nak bagi kita nampak perkataan uswatun perkataan uswatun pada diri nabi itu sendiri ada satu kehebatan dia tu sendiri dia dengan Tuhan tu sendiri dah hebat Allah tambah kehebatan kedua dia menjadi suri teladan. supaya manusia ni dia tak bagi banyak alasan maka Allah kata fi rasulillahi uswatun hasanah pada seluruh kehidupan Nabi itu ada contoh dicontohi daripada semua bak daripada semua sudut kita disuruh siang dan malam pagi dan petang ikhwan berusaha untuk meneladani rasul utusan ini ikhwan. Itu uh, daripada nota kaki dia. Naik balik di atas di antara aspek perjalanan hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulia dan diberkahi adalah Allah Taala mengutus beliau sebagai seorang pengajar yakni guru. Dan ini merupakan bukti dikabulkannya doa Nabi Allah Ibrahim alaihi salam kekasihnya. Sebagaimana disebut di dalam firman Allah Taala, Rabbana waba'ats fihim rasulan minhum yatlu عَلَيْهِمْ آيَاتِكَ wa yu'allimuhumul al kitaba wal hikmata أَنْتَ wa innaka antal azizul hakim. Nabi Ibrahim berdoa, "Ya Rabb kami, wahai pencipta kami, utuslah untuk mereka seorang rasul dari kalangan mereka." yang akan membaca kepada mereka ayat-ayatmu dan mengajak kepada mereka Alkitab, yakni Al-Quran dan Al-Hikmah, yakni Al-Sunnah serta menyucikan mereka sesungguhnya engkau lah yang maha perkasa lagi maha bijaksana hubungan dua ayat ini dia bagi kita nampak iaitu satu pengesahan daripada Allah Ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah Allah jadikan Rasulullah itu sebagai uswatun hasanah dia kata kronologi dia sebelum sampai kepada ayat ini ialah Nabi Allah Ibrahim berdoa Nabi Allah Ibrahim berdoa Nabi Ibrahim minta daripada keturunan Nabi Ibrahim ini lahir seorang rasul. Anda boleh bayang antara Nabi Ibrahim nak mai Nabi Muhammad itu dia selam berapa lama? Dia nak mai daripada sebelah Nabi Ismail tu. Berapa lama? Tenggang masa dia. Nabi Ibrahim baca doa, bangkitkanlah pada mereka ini rasul daripada kalangan mereka. Untuk apa Nabi Ibrahim nak zuriat dia, keturunan dia itu yatlu alaihim ayatika Nabi Ibrahim tak mau keturunan dia hidup meraba-raba dia nak keturunan dia mendapat wahyu Tuhan supaya rasul ini membacakan kepada mereka ayat-ayat engkau wahai Tuhan Antu nampak daripada satu sudut bagaimana Nabi Ibrahim faham agama dia nabi dia nabi cukup dia kata Tuhan aku nabi hang bagi aku jadi al khalil kemudian hang bagilah zuriat aku jadi elok semua tak dia tak doa begitu sebab wahyu ni dia bukan pesaka yang ditinggalkan oleh mak bapa lepas tu dibahagi oleh anak-anak dalam bentuk faraid tidak tidak wahyu orang yang dapat wahyu itu dia kena maksum dan yang akan buat pemilihan itu hanya Tuhan maka Nabi Ibrahim berdoa kepada Allah supaya daripada zuriat dia ada seorang rasul yang direct dapat wahyu dari Tuhan dan membacakan kepada keturunan dia. Lain sangat dengan kita faham agama ni. Kita punya faham agama ni bukan pattern macam tu. Agama yang kita faham ni agama sangka-sangka. Allah sangka-sangka. Allah ingat-ingat. Okey kod. Baik kod. Boleh kod. Takkan salah kod. Takkan tak boleh kod. Semua mengkod-kod. Nabi Ibrahim dia Nabi dia tak main macam tu dia tak simpan dalam kepala otak dia dah aku Nabi takkanlah Tuhan eh cucu aku takkan nak nak jadi merapet kot aku Nabi tak Nabi Ibrahim tahu susunan wahyu tu macam mana bukan kerana han bijak han boleh buat wahyu bukan kerana han bijak han boleh buat tidak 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 pilihan Allah Ta'ala kena maksum kena itu kena ini Tuhan pilihlah daripada zuriat aku jadi seorang rasul untuk apa dibacakan kepada zuriat aku ini ayatika ayat engkau ya Allah wa yuallimuhumul kitab dan mengajar mereka alkitab kitab engkau wal hikmah dan hikmah wa yuzakkihim dan membersihkan jiwa-jiwa mereka innaka antal azizul hakim anda tengok sampai dilahir Nabi Muhammad dikeluarkan Nabi Muhammad sebagai bentuk Allah memakbulkan doa Nabi Ibrahim maka turunlah ayat laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah artinya ikhwan Allah memilih Nabi Muhammad sebagai uswatun hasanah bukan macam mana kita duk pilih wakil rakyat kita pilih AJK bukan macam tu ikhwan pasal tu Apabila Allah turunkan ayat ini dan kita tidak ada hati untuk tadabur ayat ini dan kita tak ada hati nak melihat nilai yang tinggi pada utusan Allah ketika itu hati kita bermasalah. Bermasalah. Sebab yang minta dilahirkan seorang Rasul membaca ayat Allah adalah Khalilullah. Orang yang paling dekat dengan Allah. Allah kasih dia, dia kasih Allah. Kasih dan cinta dia berbalas. Dia bukan macam kita. Kita ni duk syok seorang-seorang. Belum tentu orang yang kita syok tu dia syok kita. Kita tentu dah syok. Kat siapa pun kita duk cerita. Aku ada hati kat dia. Belum tentu dia ada hati kat kita. Mungkin dia ada jantung dia. Dia tak ada hati kat kita. Tapi Nabi Ibrahim dengan Tuhan. Dia kata dia sayang Tuhan. Tuhan turunkan pengesahan. Allah sayang dia. Pasal tu dia dipanggil Khalil. Dia cinta Allah dan Allah membalas cinta dia yang baca doa ni orang besar ikhwan. Orang yang sangat besar. Dan dia minta untuk sesuatu yang cukup-cukup besar. Dilahirkan satu manusia dari keturunan dia membacakan ayat Allah. Mengalimkan orang, mengajar dan membersihkan hati orang. Allah. Pasal itu, ikhwan, bila ayat laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanah ini turun kepada Nabi Muhammad dan kita buat tak tahu dengan ayat ni ikhwan, Allahu Akbar Kita ada satu urusan yang besar Kena selesai dengan Tuhan Di mahsyar besok Nabi yang mulia Sallallahu Alaihi Wasallam Mekhabarkan bahawa Kehadiran beliau merupakan buah dari doa nenek moyangnya Ibrahim salam Nabi Abang Imam Ahmad meriwayatkan daripada Abu Umamah radhiyallahu RA Dia berkata Aku pernah bertanya Wahai Nabi Allah Bagaimanakah awal mula kenabianmu dahulu Beliau menjawab, itu bermula dari doa nenek moyangku Ibrahim Dan khabar gembira yang disampaikan oleh Isa a.s Tengok ikhwan, Nabi jawab Sahabat tanya kat Nabi ikhwan Sahabat tanya kat Nabi Ya Rasulullah, macam mana asal kau mendapat nubuah Kita tengok Nabi jawab apa Nabi kata, ini semua adalah doa ini semua adalah doa Nabi Ibrahim ini semua doa untuk nenek kita bila Nabi sebut tok nenek dia dia bukan sama macam kita sebut tok nenek kita tok nenek kita ni semua belah Nabi I Nabi Muhammad sebut tok nenek itu semua para ambiya semua doa mereka mereka yang doa lepas tu Nabi kata aku juga apa yang disebut oleh Aisyah kan ada ayat Quran kata mim ba'dismuhu Ahmad disebut oleh Aisyah alaihi salam jadi tak benar macam kita duk sebut baga baga bagaimana asal Rasulullah macam mana asal Rasulullah kita kata Muhammad berasal daripada Nur Muhammad tak, Nabi tak jawab macam tu Nabi kata, aku ini daripada doa Ibrahim kemudian aku disebut oleh Aisyah maka sekarang aku datang dengan dengan satu dengan satu apa satu gelaran yang Allah Taala bagi uswatun hasanah diutusnya rasul sebagai seorang pengajar yakni guru telah disebut di dalam beberapa ayat di antaranya ayat berikut Allah Taala berfirman kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wuzakkikum wa wayallimukumul al kitaba wal hikmah wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun Allah kata sebagaimana kami telah menyempurnakan nikmat kami padamu kami telah mengutus kepadamu rasul di antara kamu yang membacakan ayat-ayat kami kepadamu dan menyucikan kamu dan mengajar kepadamu alkitab yakni al-Quran dan al-hikmah yakni as-sunnah al serta mengajar kepada kamu apa yang belum kamu ketahui. Uswatun hasanah yang kita kena contoh tu diterjemahkan. Apa makna dia? Nabi Muhammad itu sebagai uswatun hasanah. Ibnu Katsir kata kena suri teladan dia. Lepas tu tadi dia sebut Imam Ibnu Ashur. Ibnu Ashur, Syekh Ibnu Ashur cerita pula apa makna teladan uswah. Tak disebut uswah kalau dicontoh pada satu tempat saja. Daripada perkataan, perbuatan semua sampai dia dia diam kenapa dia diam, kes apa dia diam, untuk apa dia diam, semua itu dapat dicontohkan. Kesemua itu Allah Taala bagi pada ayat 151 dalam surah Al-Baqarah, Allah kata kama arsalna fikum rasulan minkum. Allah kata seperti mana kami utuskan kepada kamu rasul. Allah telah utus Allah telah utus rasul sebelum Nabi Muhammad. Allah utus Nabi Muhammad untuk apa? Untuk membacakan ayat-ayat Allah. Semua Nabi Ikhwan membacakan ayat Tuhan. Tak ada Nabi buat ayat sendiri. Tidak ada, tidak ada. Tidak ada. Wa Inilah benda paling besar Ikhwan. Yang ada di dalam uswatun hasanah. Apa dia? Pembersihan, penyucian, pembedahan terhadap jiwa. Wa Quran menamakan Pembersihan diri ini dengan nama Tazkiyah Kita bubuh nama macam-macam lah Kita bubuh nama tasawuf lah, tarikat lah. Tak apalah bubuh apilah Tapi Quran menamakan Bab yang besar ini ya kawan Menggegarkan dunia adalah bab Tazkiyah Nak dicuci hati Fir'aun Nak ditazkiyah hati Fir'aun oleh Rasulullah Yang bernama Musa alaihissalam. Satu Mesir melanda musibah. Ingat senang kan nak cuci hati ikhwan ya Ya, dia kerja paling berat ni. Allah suruh siapa buat? Para utusan dia. Membersihkan hati. Dan kita kena bersih hati kita ya kawan sampai kita nampak Rasulullah itu nampak dan letak di tempat yang sepatutnya tempat apa ya kawan uswatun hasanah kerana apa kerana dia rasulullah dia utusan Allah yang tempat tu tak boleh letak orang lain tak boleh letak orang lain Sebelum kita contoh Nabi Muhammad, sebelum kita nak ikut Nabi Muhammad, benda pertama kita kena kenai dulu bersihkan diri kita. Uswatun hasanah ni apa? Apa? Dan apa yang kita buat yang kita boleh sandarkan kepada uswatun hasanah dan apa yang kita buat dalam dunia boleh menyebabkan kita dipanggil tidak memandang Rasulullah dengan perkataan uswatun hasanah. Nanti antum belajar riyadhus salihin kan, antum jumpa dalam bab istighfar lepas solat. Nabi baca astaghfirullah astaghfirullah. Orang tanya pada Imam Al-Auza'i, Nabi sebut di dalam apa? Riyadhus salihin. Orang tanya pada Al-Auza'i, "Kaifa al-istighfar?" Bagaimana istighfar? Bagaimana kita nak istighfar lepas solat? Dia kata apa? Dia kata astaghfirullah. Lepas solat ni kita kata apa? Astaghfirullah. Dia se sebagai orang yang mensyarahkan hadis itu dia kata inilah istighfar uswatun hasanah. Mengenal Asyuti ketika dia bahas-bahas dalam kitab dia, dia bahas-bahas bab ambil air semayanglah bab apa-apa dia bahas-bahas-bahas. Dia kata bila kita ambil air semayang kita tak payah kata pun nawaitu rafa'al hadasil asghar. Tak payah kata pun. Sahaja aku ambil apa? aku uh, uh, apa ini uh, hadas kecil saja aku nak angkat menghilangkan hadas kecil dia kata tak payah kata pun benda ni kenapa tak payah kata dia kata Allah telah berfirman di dalam al-Quran laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah uswatun hasanah yang dikatakan fi rasulillahi uswatun hasanah dia tak kata pasal siapa kita nak kata kenapa mereka boleh hujah sampai situ ya kawan kerana mereka cuba mengenal apa makna uswatun hasanah yang kita tak tahu apa kita tak tahu apa tu kita ni macam pakai helmet redah lagu tu lesen pun tak ada apa pun tak ada pakai helmet je ya. Kancing pun tak tambah bawah ni pum subhanallah redah bila orang kata ini sunnah nabi ini nabi buat begini kita buat lagu ni kita bila dengar kata ini syara nabi kita tak nampak Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Ayat tu duduk tak tahu, tak mana? Belahan bumi tak mana duduk pun tak tahu. Seolah-olah tak ada dalam Quran ayat tu, seolah-olah tak ada. Kita punya duk kutip ni. Kutip sana, kutip sini percaya, kutip sana, kutip sini percaya. Seolah-olah dalam Quran ni tak ada ayat yang berbunyi laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Tak ada. Dan kalau ada pun seolah-olah bukan Muhammad saja uswatun hasanah. Orang lain pun boleh jadi uswatun hasanah. Lagu tulah punya punya apa? Punya kita faham. Punya Allahu akbar. Tak tahu nak kata apa. Nipih ke? Nak kata nipih ke? Kita punya faham. Sampai ayat Quran kita baca tu, dia tak lekat kat jiwa kita dia tak ada wajilat kulu bohong dia tak macam puk dia ini Rasulullah ni dia maksum ni Allah kata ma sahibukum wa marawah. wa yantiqu anil hawa fikir ayat tu saja ya kawan kita boleh meleleh ayat mata tengah malam boleh meleleh ayat mata macam tu Allah bersihkan Rasul dia dan lepas tu Allah kata dia uswatun hasanah suruh kita ikut tak lekat kat kita tak lekat subhanallah ikhwan inilah musibah hati yang paling besar kita sedang tanggung hari ini tengok Allah Ta'ala berfirman anda tengok ayat-ayat macam ni anda tengok kedudukan Nabi dan anda tengok kerja apa dia kena buat yang kerja dia buat siapa pun tak boleh ambil alih siapa pun tak boleh ambil alih Allah Ta'ala berfirman laqad mannallahu alal mu'minin izba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kano min qablu la fi Allah kata sungguh Allah telah memberi kurnia kepada orang-orang yang beriman ketika Allah mengutus di antara mereka seorang rasul dari golongan mereka sendiri yang membacakan kepada mereka ayat-ayat Allah membersihkan jiwa mereka dan mengajarkan kepada mereka al-kitab dan al-hikmah dan sesungguhnya sebelum kedatangan nabi itu mereka adalah orang-orang mereka adalah benak-benak dalam kesesatan yang nyata anda tengok macam mana Allah Ta'ala start ayat dia ni Allah kata laqad mannallahu 'alal mu'minin. Allah kata sesungguhnya Allah dah bagi Allah satu kurnia, satu hadiah, satu anugerah. Allah bagi satu benda special kepada orang-orang yang ada iman. Apa benda special tu? Allah Allah kata special. Cakap macam mana? Pak gaya kena minum kopi dulu lah. Special ni maksud dia apa? Istimewa. istimewa. Istimewa kan? Kita Melayu punya kata istimewa tu gambar macam mana kita nampak? Dia punya moment, moment. Boleh boleh kata orang putih ke? Kan? Ha? Ha kan? Moment tu bila kata special. Dalam dalam banyak gadis yang ada gadis ini adalah special untuk saya. Ah, momen dia apa? Momen dia. Kadis semua tak pernah kawan dengan perempuan. Kan nak buka bab tu nak ajak. Tak, <laughs> nah, bila kata special ni, apa? Special ha? Pasal Allah guna ayat tu. Dan kita buta. Hati kita buta. Laqad manna Allah 'ala al-mu'minin. Allah bagi satu anugerah special kepada orang mukmin. Di mana special dia? Iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Specialnya ba'atha fihim. Iz fihim bila Allah membangkitkan seorang rasul daripada mereka sendiri orang oh, Arab tu manusia tu seorang rasul apa special dia? Yatlu alaihim ayatihi. Dia tak mereka ayat. Dia tak pergi bertapa untuk dapat ayat. Dia ambil ayat daripada Tuhan. Ayat-ayat Tuhan. Wa Dengan ayat Tuhan, dia menjalankan kerja Tuhan bagi pada dia, kepada dia. Membersihkan jiwa manusia. Dia tak boleh buat tanpa berhubung dengan Tuhan. Dia tak pergi kursus kat mana-mana. Macam mana dia boleh Selesaikan jiwa manusia Sampai akhirat Sangat special dia ni Kerana sebenar-benar Dia mendapat wahyu daripada Allah Ikhwan nak nampak special tu Kita tak nampak Pasal tu bila orang special ni Bagi something kepada kita Walaupun dia bagi ni ni Coklat hek lagu ni saja Special Kita boleh simpan hek tu dua term Tak makan Special. Kita cerita kat orang. Saya ada dia bagi saya. Dekat hangpa dia lalu je kat saya dia lalu dia. Benda special ni khawat sentiasa duduk di mulut. Wiri. Kita dengan Nabi Muhammad ni macam mana kita buat? Nabi Muhammad ni special dalam hidup kita bila? Bila bulan Maulud? Bulan Isra Miraj Bulan Muharram? Tu saja. Lepas tu semayang kita, posa kita, Akidah kita, perjalanan hidup kita, akhlak kita, cara kita fikir, di mana special Nabi Muhammad? Tak ada. Tak ada, ikhwan. Special kat kita Nabi Muhammad ni bila? Bila dia dilahirkan berkhatan siap-siap. Ah, -siap. ha, special. Kat kita special. Ha? Dia beranak, pada malam dia dilahirkan, Asiyah dengan Maria menjadi bidan. Ah, ha, special kat kita. Dekat kita tu sudut-sudut special ni special kita terjemah dengan makna ah something apa orang putih kata something ah miracle recycle macam itulah ha. something yang macam tu ah ha. wahyu yang Tuhan bagi kat dia dia boleh mendidik orang dia boleh ubah manusia dia boleh basuh hati manusia dekat kita tak special Zikir yang dia tinggai Sifat salat, fardu dan sunnah dia tinggai Tak special ke kita Tak special Subhanallah ikhwan, kita ada masalah ni Dan kita tak tahu kita ada masalah Kita tak pernah check Bila kita terdabur ayat Quran Kita baru tahu Pandangan kita Pasal tu kita tak boleh tangkap ya ikhwan Kelebihan Nabi Muhammad ni kita tak boleh tangkap Pasal tu bila main siapa pula Boleh berjalan hati ayam Ah oh, kita mula jadi jadi macam kita kita jadi macam kita tak tahu nak kata apa kita tak berjaya mengheret sunnah sebagai rojokan dalam hidup kita kita belum berjaya kita belum sampai tang situ sunnah adalah penyelesaian untuk kita belum ya kawan kadang-kadang sunnah ni kita Kadang-kadang sunnah kita terjemah dengan sunat. Lagi simple. Ni kita ni benda ni sunnah. Ha oh, okey okey. Benda ni sunat aja. Sunat aja. Aja sunat aja. Dia ya, kan tiba besar-besar kan dia kata. Sunat aja. Allahu akbar. Allahu akbar. kan saya bab tadi Imam Al-Auza'i orang tanya kat dia kaifal istighfar? Dia kata astaghfirullah. Anak suruh aku ajar aja lah. Aja, Anak suruh aku reka. Ha Sedangkan kawan yang mengajak kita istighfar, orang yang mengajak kita istighfar lepas solat dia kata astaghfirullah. Hang nak suruh aku kata apa? Sedangkan Tuhan tak terima ibadat kita kalau kita tak follow dia. Hang nak suruh aku kata apa? Maka aku kata astaghfirullah seperti dia kata. Special. Bila orang tu special, akhiwan? Eh, apa saja mai daripada dia keutamaan kita. Sangat keutamaan. Tapi bila dia nak cakap special ni macam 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 ni lah ikhwan ya bila pun orang tanya kat kita kan bini tuan macam mana oh dia special Duk special situ lah tapi duk makan LC Duk pergi sorang-sorang lagi tapi duk cerita kata kat orang bini saya ni dia special dia mana sama dengan perempuan-perempuan lain tapi bila pi lain kelia ke kampung baru ni duk pi seorang lah duk pi seorang pi dengan kawan bini tak bawa lagi tapi duk habaq special situlah ah itu special kita Special kita ni pi letak dalam satu sangka pi kurung. Ah ha, ni special. Agama tak ajak kita pandang istimewa macam tu. Benda istimewa ni kena tunjuk kat ke orang. Nabi Muhammad ni dia mai rahmatan lil alamin. Kena bagi tahu pada alam, alam semua jadi kurang indah. Yang indah adalah Muhammad, sunnahnya, hidayahnya, dia perjalanannya. Siapa meninggalkan hidayah ini, meninggalkan perjalanan ini, dia tidak ada nilai di hadapan Tuhan. Dia wajib bertaubat dan kembali kepada sunnah Muhammad. Kenapa? Dia rahmatan lil alamin. Kita kata apa, ikhwan? Ya Kita kata, Ya Allah, bukalah hati kami bagi nampak ayat-ayat engkau, Ya Allah. Allah juga berfirman, وَهُوَ الَّذِي بَعَثَ فِي الْأُمِّيِّينَ رَسُولًا مِّنْهُمْ Yatluu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu la fi dhalalim mubin Dialah yakni Allah yang mengutus kepada kaum yang buta huruf seorang rasul di antara kamu. Ia membacakan ayat-ayatnya kepada mereka, menyucikan mereka dan mengajak kepada mereka al-kitab dan al-hikmah dan sesungguhnya mereka sebelumnya benak-benak dalam kesesatan yang nyata. Anda tengok. Dua kali dah lagu guna perkataan tu. Kalau Nabi Muhammad kita tak ikut jalan dia, bukan saja Nabi Muhammad, setiap umat ada nabi dan ada rasul. Kalau umat itu meninggalkan jalan nabi dan rasul, tak ambil manhat mereka, cara mereka dekat diri pada Allah, Quran kata wa in kanu min qabl sebelum daripada diutus mereka dalam kesesatan Allah bagi tahu sesat Habis <tuh> apa kita nak kata Allahu Akbar ikhwan. Kita ada Dalam apa Dalam Al Al-Tisam kan Dia cerita Imam Syatibi cerita Ada satu orang dia main kepada Imam Malik Kata Ibn Wahbin Ibn Wahab Ibn Wahab dia cerita ramai, ada satu orang pada Imam Malik dia kata dia dengar cerita ni dia dengar dia kata dia kata dekat Imam Malik apa dia kata Tuan Imam Wahid Tuan Imam Ama ana fa'ali bayinah Min Rabbi wa ma anta fashakka dia kata kami ni ni sebah kat diri dia dia kata kami ni aku ni dia kata aku buat semua benda ni aku rasa ada bayinah ada keterangan daripada Tuhan aku hang pula duk syok kat aku hang pula duk tuduh aku macam-macam apa yang aku buat ni aku rasa ada bayinah bayinah ni apa dia kawan keterangan penjelasan ataupun bahasa lain kita kata apa yang aku buat ni ada sandaran wa ma anta masalah dia hang ni sebagai imam malik fasyaka hang duk syak kat aku hang duk kata aku macam-macam maknanya adalah benda yang dia buat imam malik tu tak setuju imam malik tak mau cakap panjang imam malik imam syatibi cerita dalam al-i'tisam saja saya nak bawa cerita ni cerita pendek ni dengan ayat yang kita duk baca ni macam mana imam kita dapat melihat Rasulullah itu sebagai suri teladan Imam Malik kata apa dekat kawan ni Ibnu Wahbin cerita Imam Malik kata kat dia hang nak buat apa hang buat tapi hang kena dengar satu ayat Allah Taala berfirman Allah kata qul hadhihi sabili ad'u ilallahi ala basirah Allah suruh Nabi kata benda ni Allah kata katakanlah hadihi sabili Muhammad pergi kata kat mereka ni lah jalan aku ni jalan hang Muhammad aku betul orang ha. dekat hang hang pergi kata kat mereka ni jalan aku adu'u ilallah Nabi kata aku mengajak kamu kepada Allah ala basirah di atas basirah di atas ilmu bukan sangka-sangka Imam Malik kata adapun apa yang hang duk buat ni mana dia basirah daripada nabi mana dia ilmu semua hang buat ni hang duk sangka-sangka maka ni bukan jalan dia oh Allahu akbar dia nampak sembang macam tu kita kalau mai kat kita kita kata apa ikhwan ya satu kita kata banyak benda lagi nak sembang benda ni benda kecil yang kedua kita kata benda ni khilaf Walaupun kita tak tahu khilaf ke tak khilaf Kita bagi buah tu senang Benar ni khilaf lah ha? Kan Yang ketiga kita kata Allah Kita masing-masing nak mengadap depan Tuhan Sendiri jawab ha? oh, lagu tu Cara kita lagu tu Ni ayat-ayat yang duk turun ni Lau anzalna hadhal qur'ana ala jabalin ni Laraitahu ra'aitahu khashian mutasaddi'an min khasyiatillah ni Macam tak hidup kat hati kita Diturunkan Quran Kalau diturunkan Quran pada bukit Bukit itu akan beku takut pada Allah Dia boleh gegak dan retak Tiba-tiba Quran tak turun kat bukit Quran turun dekat Muhammad Macam mana dahsyatnya jiwa Muhammad terima wahyu Macam tak ada peredah kita Lau anzalna hadha al ala jabal Kalau Quran diturunkan kepada jabal La <tuh> Kau boleh tengok apa jadi kat bukit tu khashi'an dia nanti beku tengok situ mutasaddian min khashyatillah dia takut pada Allah watilkal amsal nadribuha linnas kami beri satu contoh yang sangat dahsyat kepada manusia supaya depa mau fikir depa tak fikir wahyu turun kat Nabi Muhammad Bukhari buka bab wahyu suruh kita tengok macam mana wahyu turun apa itu wahyu apa isi wahyu macam mana wahyu turun macam mana kuatnya hati Muhammad menerima wahyu. Dan dia sabar menyampaikan wahyu. Dekat kita ya kawan. Benda ni macam tak ada apa-apa. Oh subhanallah. Tak bagi bekat. Bila kawan duduk kata. Apalah hendok kata kat aku macam-macam. Imam Malik kata. Allah kata. Qul. Hadihi sabili adu'u ilallah ala basyarah. Yang boleh bawa kita bertemu Allah dengan ilmu. Hanya Rasulullah bukan orang lain. Hanya ikut siapa. Hang duk sangka benda tu ada baina Tapi tak ada Sangka bab lain Ikut Nabi ni bab lain, kena belajar Pasal tu ikhwan Selagi tak belajar sunnah Kita tak tahu apa-apa ikhwan Selagi tak belajar sunnah, tak tahu apa-apa Tak tahu apa-apa Subhanallah ikhwan Hantu tengok Nabi SAW juga Mengkhabarkan hal ini Tadi kita start pergi sembilan kan Ha? Rasa macam lama ha? Baru je 40 minit. Satu macam punya muka dia berdua buat tu. Eh, baru 40 minit yang ada buat mangkang. Nabi juga mengkhabarkan hal ini. Imam Ahmad dan Imam An-Nasai meriwayatkan daripada hadis Jabir radhiyallahu an dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda Inna Allah lam yab'athni mu'annifa Walakin ba'athani mualliman muyassira. Nabi kata sesungguhnya Allah tidak mengutus aku sebagai seorang yang bersikap kerah. Tapi Allah mengutus aku sebagai seorang pengajak guru yang memberikan kemudahan. Anda tengok Nabi Habak pada kita apa ya kawan? tak perlu takut dengan apa dia nak ajar. sebab dia tak main dalam keadaan kerah muanniqa dia tak main nak paksa nak kepak tulang kita kilih api tangan api belakang dia tak bawa ajaran sesusah tu nak ikut dia dibangkitkan oleh Allah mualliman muyassira dia muallim mu yang bawa mudah kat kita sangat-sangat mudah pasal tu kalau kita tak duduk di atas platform sunnah yang kita akan jumpa dalam hidup kita semuanya susah Semuanya susah ya Semuanya susah Dan bila kita check balik Check balik Check balik Nampak susah tu macam mana Nampak susah tu macam mana Kalau kita duduk Tengok cara Nabi Allahu Akbar Punya senang Nabi Allah ajak dia Allah wahyukan dia untuk didik kita Dengan benda yang macam ni Siapa pun Siapa pun Yang ingin mempelajari cara mengajak yang baik atau untuk menggali metod media ataupun artikel yang bisa dijadikan panutan dalam mengajak nescaya dia akan menemukan di balik perjalanan hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam segala yang tidak ditemukannya ha, pada yang lain siapa pun dia start tengok nabi dia start belajar pasal nabi dia akan tahu satu benda betapa rugi masa aku dah buang dia takkan jumpa pada benda lain kehidupan dia pengabdian dia kepada Allah Ta'ala semua direkodkan oleh wahyu yang merekodkan itu bukan alam wahyu Allahu Akbar Khan nanti biasa tengok awan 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 A-W-A-N biasa tengok awan orang putih panggil apa? clown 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 pula dah, dah. <tell> <tell> dia tengok kan awan kan Cantik eh ya? Cantik Cantik tak ada siapa menafikan sekali dia nanti mai macam cantik-cantik sangat cantik Tapi secantik mana pun awan tu dia bukan wahyu Dia duk cantik lagu tu dia kekal dengan cantik alam Cantik alam dan tak ada pun satu pesanan dalam wahyu ni bagi tahu hiduplah kita macam mana awan hidup tak ada berjalanlah kamu macam mana awan berjalan tak ada tapi dia cantik kalau dia tak ada kan rasa macam kosong langit rasa macam kosong langit awan tapi Nabi Muhammad dia lebih daripada itu ikhwan bukan alam saja menerima dia wahyu buat endorsement wahyu ni apa ikhwan kalam rabbul alamin yang Imam Malik berkelai dengan Mu'tazilah tu Pasal kalam tu ah, makhluk ke tak? Kalam Allah Di sisi Imam Malik Kalam Allah itu Bukannya Bukannya makhluk Kalamnya bukan makhluk itu ya, yang Bukan makhluk kalam Allah Ta'ala Merekodkan Muhammad adalah Uswatun Hasanah Allahu Akbar Apa kita nak kata ikhwan ya, Kita takkan jumpa Cara mengajar cara apa sekalipun sebaik-baiknya ada pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu ikhwan yang kita dapat ambil manfaat daripada sedikit uh, dia punya dia punya mukadimah dia. Antum buka muka surat satu yang muka surat sebelah muka surat satu pula. Masuk bab tu. Ha? Pasal dah bab tadi kan memang tak buat perangai betul-betul mengaji. Bila Al-Fadhil mengaji betul, hampa boleh buat perangai, tengok jam, mengantuk. Pasal itu Al-Fadhil tak orang baca betul-betul. <tong> kita tengok bab. Itu ada berapa bab, ikhwan? 45 bab. Berbeza-beza. Setiap kali, bab yang dia buka, satu benda kita nak, nak usik hati kita. Kita nak tas dia. Nak tas. Nak bagi ada kena hati kita apa dia. Cuba nampak betapa sempurnanya insan ini betapa sempurnanya insan ini bab yang pertama anda tengok bab tentang diri nabi iaitu nabi memilih waktu yang tepat nabi dia nak ajak orang dia nak didik orang dia nak bersama dengan orang dia pilih masa apa dia kata tengok tengok hadis dia dan tengok macam mana dahsyatnya uswatun hasanah tercatat dalam siarah Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa beliau tidak membatasi pelajaran beliau tidak membatasi pengajaran pada waktu tertentu saja tapi beliau mengajak dan memberi pengarahan kapan pun hal itu diperlukan buktinya di samping mengajak pada siang hari beliau juga melakukannya di malam hari semaklah beberapa hadis berikut serta uraikannya masing-masing Nabi Muhammad dalam menyampaikan pelajaran wahyu dia tak berkira masa, dia tak kira masa. Kita very limited time betul tak? Kita boleh mai dak maghrib. Oh saya maghrib, saya sibuk. Oh sibuk. Mai lepas Isyak. Oh, saya lepas Isyak ada meeting. Ada meeting? Hmm. Ha, meeting. Tak apa. Mai lepas subuh. Oh subuh saya tak dan sampai rumah lagi. Kata bila yang dan nak mai ni? Kita sangat berkira. Nabi Ya Allah kata uswatun hasanah ni dia tak berkira dalam hal mengajak dan membersihkan jiwa umat dia mengenai Tuhan dan agama ini. Dia tak berkira. Orang putih kata dia sacrifice time. Betul? Ha? Huh? Betul? Satu macam yang dia buat muka macam tak betul? Jangan dok kejut Al-Fadhil macam tu. <laughs> dia sangat korban dia punya masa dia ikhwan berapa umur Nabi kita? 63 tahun kan? 63 tahun tolak berapa tahun? Uh, tolak bukan masa nubuah 40 kan? 40 jadi 63 tolak 40 bagi 23 tahun 23 tahun ni ikhwan katalah 23 tahun kita buat bisnes bisnes kita ada pitang mana kita tak usah buat bisnes berat-berat kita buat yang kecil-kecil aja kita buat oil eh, dengan gas aja biasa-biasanya bisnes hak mudah-mudah <laughs> hak, hak mudah-mudah kan macam nak menjaga burger tu payah hak mudah-mudah hak jenis tak payah pakai otak banyak-banyak biasa-biasa aja 23 tahun kita buka satu apa pe, apa nama Petronas punya kedai apa ke pam minyak ni 23 tahun agak-agak kita dah naik setinggi mana dah kalau ni sebah kereta kita dah boleh pakai kereta apa kalau ni sebah pebesar rumah rumah kita hari ni value dia dah berapa pasaran penilaian 23 tahun satu orang yang buat bisnes besar 23 tahun dia sudah cukup untuk popular dan kaya raya jutawan tapi hamba Allah ni 23 tahun bagi masa dekat umat dia cerita pasal agama kita tengok Al Bukhari meriwayatkan daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu dia kata Salla bin Nabi sallallahu alaihi wasallam al Aisha fi akhir hayati. Falamma sallama qala Ara'aitakum laylatakum hadhihi fa innahu ra'sa mi'ati sanah minha la yabqa mimman huwa ala zahir al-ardi ahadun. Kata Abdullah bin Umar dalam hadis Bukhari ini Nabi SAW mengerjakan solat isyak bersama kami di akhir-akhir hayat beliau. Setelah salam, beliau bersabda. Tahukah kalian tentang malam kalian ini? Sesungguhnya pada hujung 100 tahun yang akan datang. Tidak akan, tidak ada seorang pun di muka bumi ini pada malam ini yang masih hidup. Abdullah bin Umar kata Nabi Semayang dengan kami Semayang Isyak Habis-habis semayang -habis isyak <coughs> Masa tu di ujung-ujung Hayat -ujung, Nabi Habis-habis semayang -habis isyak Nabi terus kata pada sahabat Hampa tahu tak malam ni malam apa? Hampa tahu tak apa kelebihan malam ni? Hampa tahu tak apa peristiwa malam ni? Nabi kata 100 tahun akan datang Tak ada siapa pun yang ada malam ni dengan aku Dah boleh hidup 100 tahun akan datang Tak ada siapa Kita semua akan mati Nabi kata kita semua akan mati. Tak ada siapa boleh hidup. Yang dua ada pada malam aku ni, dengan aku sekali ni boleh hidup 100 tahun ke depan. Tak ada Nabi kita semua kita akan mati. Anta tengok penulis kata apa? Dalam hadis ni kita mendapati. <coughs> dia bukan nak bahas hadis tu. Dia bukan nak bahas pasal hadis tu. Dia nak bahas ni. Konteks hadis ni apa? Dia kata, dalam hadis ni kita mendapati bahawa Nabi SAW memberikan pengajaran, pengarahan setelah menunaikan solat isyak. Kerananya, Al-Imam Al-Bukhari memasukkan hadis ini dalam bab bersembang malam seputar ilmu. Bab tentang samar. Tak tidur lagi. Tak tidur lagi. Lepas isyak tak tidur lagi pun tak apa. Tapi dengan syarat bercakap pasal pasal ilmu. Macam kita ni lah. Patut kita mau tidur lah tadi ni. Mau tidur lah. Memang Al-Fadhi tidur awal. Bang Bang Isha tidur. Kata <laughs> Al-Fadhi ni. Bang Bang Isha tidur. <laughs> okay. <laughs> Nabi sendiri, walaupun dia suka tidur lepas Isha, dia tak tidur lambat, tapi kalau hari tu, ada benda yang dia nak sampai pada orang. Dia tak berkira masa. Dia tak buat ada mata pedih, macam ada pasiak. Macam kita kan, duk mengaji Isya duk buat lagu tu, duk kelipok-kelipok. Pedih. Buat macam mengantuk sangat-sangat. Buat headset lagi bukan balik pun. Semua nanti jumpa kat LC lah set lagi. <tian> <tian> set lagi semua muka tu jumpa di situ lah. Dengan alfadil sekali lah. <tian> <tian> Tambah alfadil. Sebelum mai duk cakap lah kita lah. Macam tu Nabi kita, ikhwan. Tentang kata As-Samar, Sin, Mimra ni, As-Samar, Al-Hafiz Ibn Hajar kata, As-Samaru, demikian kata dilafazkan, di, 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 ada juga yang berpendapat bahawa, pelafa, pelafasannya benar adalah As-Samru. Ada, ada ulama' baca As-Samaru, ada ulama' baca As-Samru. Al-Alamah Al-Aini kata, Al-Bukhari meriwayatkan bahawa Rasulullah tidak menyukai tidur sebelum solat Isyak dan sembang setelah solat Isyak. Nabi tak suka lepas, lepas maghrib pergi tidur. Dan Nabi tak suka lepas Isyak duduk samar. Apa? Indonesia panggil bergadang. Maksud apa? tak tidur lagi. Nabi tak mau. Hal ini menunjukkan adanya larangan secara mutlak. Tapi, Hadis di atas menunjukkan diperbolehkannya bersembang malam untuk membahas ilmu dan kebaikan. Artinya larangan larangan tersebut, larangan kata lepas Isya tidak terus ni, jangan duk sembang ni tidak berlaku secara mutlak. Yang tuan kitab kita nak bawa daripada hadis ni apa dia? Yang tu Nabi khat. Dia tak kira time. Dia rasa dia nak abang sesuatu dan dia rasa penting pada umat dia dia ba dia bagitahlah kepada umat dia antum tengok hadis yang kedua al imam bukhari meriwayatkan daripada anas kata anas nadharna nadharna an-nabi sallallahu alaihi wasallam lailatan hatta kana shatrul layl yablughu fajaa'a fa sallalana summa khatabana fa qala ala inna an-nasa qad sallu summa raqadu wa innakum lam tazalu fi salatin man tadartumus salah kata Anas bin Malik kami pernah tunggu Nabi sallallahu alaihi wasallam pada satu malam hingga mendekati separuh malam kami tunggu kami tunggu kami tunggu sampai malam tu dah masuk separuh ini di sebuah negeri yang ada musim apa yang bermacam-macam setelah tu Nabi berkhutbah lalu Nabi datang dan salat bersama kami Setelah itu dah habis semayang Kami tunggu pun dah lama dah Nabi Mai, Kamat, semayang Habis semayang Nabi baca khutbah dalam khutbah Nabi kata sesungguhnya orang-orang selain kita telah mengerjakan salat kemudian dia tidur. Oh Nabi abang. Nabi kata orang lain semua dah sembahyang dah daripada tidur dah. Adapun kalian menunggu salat akan dianggap sedang mengerjakan salat selama kalian mau menantikan datangnya pelaksanaan salat. Nabi kata ada pun hampa tak tidur lagi. Hampa sanggup tunggu selawat ni aku keluar baru hampa nak semayang dengan aku. Nabi kata aku nak bagi tahu satu benda, lama hampa tunggu tadi Allah kira hampa macam solat. Pasal dia rasa benda tu penting dia abang, dia abang. Walaupun tengah malam dia abang. Macam tu Nabi ajak umat dia akhlak. Kita kita lagu kita lah. Bila kata kita lagu kita lah. Dia kata apa pandangan tuan bab ni? 9.56. Ha, kita lagu-lagu time lagu tu. 9.56. Takkan nak buka bab ni. Nabi tak? Nabi rasa benda tu penting diterang, diterang. Suasana, tempat sangat. Nabi jaga macam tu. Dalam hadis ni, kita mendapati bahawa Nabi SAW menyampaikan khutbahnya di hadapan para sahabat. Sahabat beliau ketika mendekati separuh malam. Tengah-tengah malam. Dia naik atas membang, dia sampai ke benda penting. Dan benda tu benda yang dia kena tahu. Supaya tak ada ingat. Lamanya Nabi Mai awaklah lah Rasulullah buat lagu ni. Tak boleh ingat buruk pada Rasulullah. Tak boleh. Nabi bagi penjelasan ya kawan. Imam Bukhari memasukkan hadis tadi dan hadis sebelumnya dalam kitab waktu-waktu salat. Dan keduanya diletak pada satu bab bersembang malam seputar ilmu agama dan kebaikan setelah isyak Bukhari letak lepas isyak ni boleh sembang dengan syarat yang kita sembang tu adalah ilmu dan kebaikan maknanya mesyuarat boleh buat lepas isyak mengaji macam ni pun boleh yang tak boleh apa? tak ada apa? tak ada apa? tak ada apa nak buat apa? Ha, ada orang bersukan kan? sukan tak masuk pula lah hadis ni Sukan kena tanya doktor sukan. Ha? Apa pandangan doktor sukan kita duduk lari tengah malam. Dengan matahari pun dah tak ada. Ha? Ni, peluh yang keluar dia boleh bakar ke? Segala kalori ke apa dia boleh bakar ke? Ataupun dia tak boleh bakar apa. Cumanya ada ikan bakar saja. Macam mana? Tengah malam ni macam mana? Kalau doktor dia kata lari tengah malam. Gym tengah malam sama macam mana waktu siang. So ada manfaat. Tak apa buat. Pasal benda tu termasuk benda yang ada pasal tapi kalau doktor kata jangan je, saya nasihat jangan. Jangan duk pergi lari tengah-tengah malam ni. Tengah-tengah malam jangan duk pergi main gym-gym ni semua jangan. Pasal apa? Pasal matahari tak ada. Orang tua-tua kata matahari pun reti tidur, ampa tak tidur. <laughs> orang tua-tua. Orang tua-tua kata matahari pun tidur, ampa tak tidur, ampa baru nak pergi LC. Matahari dah tidur lah weh kata orang tua-tua. Pasal orang tua-tua tu tak tahu LC tu apa. <laughs> orang tua-tua tu ingat apa ni LC? <laughs> Masalah betul orang tua-tua ni. Al-Alamah Aini menjelaskan faedah yang dapat diambil daripada kedua hadis tadi ni, hadis tentang lepas Isyak pun Nabi duk cakap lagi. Sesungguhnya bersembang yang dilarang setelah Isyak adalah sembang tentang sesuatu yang tidak bagi manfaat. Itu jauhi. Itu menyalahi dengan dengan sunnah. Ibnu Sirin dan Al-Qasim serta murid-muridnya selalu berbincang masalah kebaikan setelah sembahyang isya daripada salah pusoleh depa ada memperuntukkan waktu lepas isya sembang lagi bukan kata habis sembahyang isya kena kalut assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nampak nampak kalut nampak kalut nampak kalut, kalut. ni kata apa sahibah? dia kata sunnah balik awal bukan sunnah balik awal bini dia mengamuk dah tadi dia kata sunnah balik awal wah <laughs> dia balik pasal bini dia mengamuk tak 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 boleh sembang zat boleh sembang zat Tengok lagi satu hadis Mengajak setelah bangun tidur pada malam hari masih lagi nabi menyampaikan ilmu Imam Bukhari meriwayatkan daripada daripada ummu salamah radhiyallahu anha dia kata istaiqazan nabi sallallahu alaihi wasallam zata faqala subhanallah madza unzila layla minal fitan wa madza futiha minal khaza'in aiqizu sawahibati Al-Hujur Farubba kasiatin fi dunia Fi fil akhirah Di satu malam kata Ummu Salamah Nabi bangun Nabi terbangun Lalu Nabi bersabda Terbangun ni maksudnya apa? Terjaga ha? Nabi jaga daripada tidur Nabi kata subhanallah Fitnah musibah apa yang diturunkan pada malam ni perbendaharaan rahmat apa yang dibuka bangunkanlah isteri-isteriku yang tinggal di bilik-bilik itu berapa banyak wanita yang berpakaian ketika di dunia namun dia telanjang di hari akhirat hmm? Nabi kata macam ni ikhwan Nabi kata berapa ramai manusia yang duduk dalam dunia dia pakai macam tu macam ni semua tapi hari akhirat dia dia telanjang Nabi tengah tidur Ummu Salamah kata Tiba-tiba Nabi jaga Jaga tu Zatal Layla Malam Nabi kata Subhanallah Peluh ni lagu duk turun Nabi kata Subhanallah Nabi kata Mada unzila Layla Apa dia yang Tuhan Buk turun daripada Ujian besar ni Ujian besar Lepas siapa ya kawan Tengah-tengah malam ni Ada doa yang makbul ha? Siapa bangkit Minta pada Allah macam-macam Dia dapat ada orang minta hasanah dunia, dia dapat hasanah dunia. Dia terlupa minta hasanah akhirat. Macam-macam manusia minta. Nabi kata Allah menurunkan macam-macam khazanah-khazanah daripada langit. Turun, mai. Semua ini menjadi fitnah bagi manusia. Ujian. Ujian bagi manusia. Nabi kata gerak isteri-isteri aku bangkit tengah malam. Supaya mereka berdoa minta selamat daripada fitnah yang ada dalam dunia. Nabi kita berapa ramai manusia berpakaian dalam dunia Dia senang atas dunia, ada pakaian Senang, kaya, raya Tapi di hari akhirat dia lebih teruk daripada orang miskin Pakaian pun tak ada Nabi kata jangan hidup macam ni Dia ajak siapa tengah malam ni kawan? Bini dia Kita pernah ajak bini kita tengah malam Jaga-jaga mengikut tidur Jam bunyi, gerak dia Mekit, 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 mekit Kata pasal apa abang? Imam Bukhari meriwayatkan satu hadis. Agak-agak ni abang. Terus buat gila boleh tak abang? Pukul 4 pagi nak baca hadis sangat. Tak, nah, aku nak ikut sunnah tu. Hmm, tak apa abang, 4 petang tak apa. 4 pagi. Bini terkejut. Makit jaga. Bini tak boleh tidur ha? Dia yang baca hadis Bukhari boleh sambung balik tidur. Dia ni kena dengan dia. Tak boleh tidur. Dalam hadis ni kita melihat bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan wejangan dan pengarahan nasihat dan pengarahan setelah beliau bangun tidur pada malam. Tengah malam pun Nabi ambil manfaat. Al-Bukhari meletakkan hadis ini pada bab ilmu dan nasihat pada waktu malam. Boleh kan? Dia pun main tajuk macam tu. Maksud jodol bab ini menurut Al-Hafiz Ibn Hajar adalah untuk mengingatkan bahawa bersembang yang dilarang setelah Isyak adalah sembang yang tidak mendatangkan kebaikan. Empat pagi pun kalau ada kebaikan boleh sembang. Tapi orang, -orang perempuan kena tahan telinga, musabak sabar banyak-banyak. Sebab apa? Bila lelaki start nak amal hadis, dia pun nanti jadi mangsa dulu. Dia ha, pun jadi mangsa dulu. Dia pun kena dengar dulu. Sebelum lelaki nak pergi baca hadis ke orang, Empat pagi makin-makin ambil semayam Buka adik Bukhari Buka apa pun tak apa Baca kat bini kita Baca kat bini kita Bini kita kata abang nak tidur Kita kata ada riwayat kata Boleh sembang tengah malam <SILENCIO> <SILENCIO> Boleh sembang tengah malam Tak <silence> saja kata ikhwan eh Kita kalau jaga macam tu Jaga macam tu tengah malam terkejut-terkejut Kita boleh ingat dah hadis Tak boleh ingat ha? Dia jadi lentang pukang ha? Hadis innamal a'malu bin Niyak tu Boleh baca Lakum dinukum waliyadin Dia boleh baca lagu tu dia, Tak nampak apa lah Ada tengok macam mana Allah jaga Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan satu lagi hadis yang terakhir Mengajak setelah berlalunya Dua per tiga malam Dua per tiga malam boleh lagi bangkit sembah pasal agama. Imam Tirmizi meriwayatkan daripada Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu dia kata, Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dhahaba thuluts al qama fa qala ya ayyuhan nas udhkurullah udhkurullah ja'at ar-rajifah tatba'uha radifah ja'a al-maut bima fihi ja'a al-maut bima fihi ketika dua per tiga malam berlalu Rasulullah bangkit kata Ubay bin Ka'ab tadi dia dengan isteri dia ni dia dengan sahabat dia pula Lalu Nabi bersabda. Wahai manusia. Dua per tiga malam. Dua per tiga malam. Malam tu kita bagi tiga. Ambil tiga jam. Lah sekali. Satu per tiga yang akhir tu. Nabi jaga-jaga. Nabi kata, wahai manusia. Ingatlah kepada Allah. Ingatlah kepada Allah. Tiupan pertama yang mengguncangkan alam. Benak-benak hampir tiba. Lalu diiringi dengan tiupan yang kedua. Nabi kata benda tu dalam hadis Imam At-Tirmizi. Nabi nak suruh sahabat-sahabat bangkit jangan sampai tidur tak semaya malam, Nabi kata macam ni. Nabi kata ingat pada Allah, jangan perabi hidup dia dengan tidur saja, ingat kepada Allah. Jadi kita tengok kawan-kawan duk mengaji lena, buat lagu ni ikhwan. Ya kata kat dia uzkurullah. Ingat pada Allah. Ha? Nanti ada dua tiupan sangkakala, satu dan nombor dua dan tiupan nombor dua itu nanti main setelah tiupan pertama goncang habis tidur apa sahabat mengaji lah kata kat dia lalu tu ha? kat boleh ke tak boleh ikhwan? boleh tapi dengan syarat dua per tiga malam bukan dalam kuliah, dua per tiga malam tengok, macam ni Nabi punya duk buat ikhwan kematian Nabi kata kematian benak-benak hampir datang dalam segala dengan segala yang mengiringinya kematian benak-benak hampir datang dengan segalanya iring dengan dia kita akan mati mati mai kat kita dengan benda yang dia iring sebab-sebab pada mati nanti kena kat ke kita kita akan mati hadis ini menunjukkan bahawa nabi pernah memberikan pengajaran pengarahan dan bimbingan setelah berlalunya 2/3 malam rohku dia kata ayahku ibuku sebagai tebusan beliau Begitulah Nabi dalam mengarah dan mendidik umat dia. Tuan kitab kita kata Allahu Akbar. Daripada aku, bapa aku, mak aku, semua nyawa kami. Satu keluarga, Allah yang pegang. Lagu ni dahsyat. Dia selalu didik umat dia. Tak kira masa. Daripada awal malam, lewat sikit sampai tengah malam dia seorang-seorang, dia dengan keluarga dia, dia dengan sahabat dia, didik ni tak pernah hilang daripada diri Nabi Muhammad. Inilah Nabi yang Quran kata pada kita, Uswatun Hasanah. Dia kata, semoga Allah membalas beliau dengan sebaik-baik balasan. Dan menjadikan kita semua sebagai orang-orang yang menempuh jalan beliau. Kita tengok, Quran. Semoga Allah balas kat Nabi. Apa kita nak kata dekat Nabi? Allahumma salli ala Muhammad Itu saya kita boleh kata Allahumma salli ala Muhammad Ya Allah berilah selawat dan salam Dan berkat kepada Nabi kami Nabi Muhammad Dan Allah bagi rezeki pada kita ikhwan Untuk ikut jalan dia Semoga sesungguhnya Allah Maha berdengar Lagi maha memakbulkan doa Jangan sampai kita dengar pasal sunnah Nabi ni Tak teringat hati kita nak doa kat kita Supaya duduk atas jalan sunnah Jangan sampai lebih jauh kena doa kat kita Okay kesimpulan terakhir terakhir dengar macam sedap sikit eh? kesimpulan terakhir dalam hadis ni kita mendapati bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ulang-ulang mengulangi sabdanya ingat kepada Allah dan kematian benak-benak hampir datang dengan segala yang mengiringinya tarbiah nabi pada sahabat duk dalam dunia ni jangan sampai lupa mati Manusia kalau ingat pasal mati ikhwan Bawa kereta macam ada handbrake Kalau tak ingat mati Bawa kereta macam tak ada brake Pijik tu sampai tak tahu apa Pijik semua-semua Brake tak ada Tapi kalau kita ingat mati ni Dia ada brake Nak pi kita boleh angkat handbrake Teringat kat mati Nak kena jawab Nak kena tu Nak kena ni Ah oh, cerita panjang dengan Tuhan Maka selesai satu bab Macam mana Nabi begitu tekun begitu tumpu hal-hal pendidikan kepada umat. Pasal apa Nabi buat lagu ni ikhwan? Ya Ayat tadi dah habaq dah. Nabi Ibrahim baca doa minta lahir seorang nabi yang mendidik umat. Dan tengok-tengok termakbul doa Nabi Ibrahim. Insya-Allah tajuk yang akan datang, tajuk yang akan datang bukan malam ni akan datang. Tajuk yang akan datang saja gezek siap-siap. Tajuk yang akan datang. Apa dia ikhwan? Ya Memilih tempat pula. Anda tengok Nabi. Tadi berkenaan dengan masa ni tempat tang masjid dia mengajak cara masjid saat ni pergi rumah orang dia cakap lagu rumah orang saat ni dia pergi tak mana kawasan Mina dia cakap di tang situ saat ni tang dia safar dia cakap lagu safar dan kita akan tengok betapa dahsyatnya Rasulullah ni dia akan pilih tempat tempat-tempat yang bila Allah bagi dia bertemu macam mana pun janji boleh mendidik umat dia dia sampaikan Lepas dia, Allah bangkitkan dia untuk menyampaikan benda ni, ikhwan. Ya Lepas tu, kita akan jumpa bab ketiga. Saja gazet, saja gazet. Lepas tu, ikhwan, ya bulan depan pula nak main. Sihat ke? Tak sihat ke? Ke arwah terus ke? Tak tahu, bulan depan. Hidup ke? Tak tahu. Mana nak tahu? Antun sihat, tengok, -tengok siapa akan mati. Al-Fadidak lah, tengok, tengok siapa akan mati. <tong> kan? Saja gazet, bang. Gazet, bang. Dia main bab ketiga dakwah Nabi Dia sentuh semua lapisan masyarakat Dia tak tumpu pada satu orang Semua umat dia Semua kena dengan dakwah dia Pasal tu ya kawan Tengok Nabi ajak perempuan Ada hadis Nabi ajak orang perempuan saja Ajak orang perempuan saja Orang perempuan nak tanya Nabi Ya Rasulullah macam mana kami ni Nabi kata okey Tengok apa Nabi kata pada orang perempuan macam mana Nabi layan orang perempuan orang muda macam mana Nabi layan mereka semua masyarakat Nabi layan Nabi tak biar siapa pun jumpa Nabi macam tak ada halal tujuh tak ada ikhwan kita pun demikian ikhwan ada peluang sembang ada peluang cakap sampaikan sunnah Nabi kita kepada orang biar umat kenal sunnah Nabi biar umat tahu sunnah Nabi itu apa ikhwan sebab Nabi adalah uswatun hasanah dan kerja dia untuk menyucikan hati-hati manusia untuk balik bertemu dengan Allah. Insya-Allah ikhwan, ya wallahu taala alam, panjang umur sihat badan, kita sambung pada masa yang akan datang. Wallahu alam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. <kuh>